我看地方俺们是那个的歪了摆荡。不要跟着我，你呀。哈哈。我要听母的。啊，我要听母的不能干的。耶，耶耶耶。บรอกบุตรอักตอกตอมาตัวบรอกจุงร้อนไหลไหนใช่จะกันนักเนี่ยจังครับนี่ปีนชันเด็กเล็กนะฮะปีนบุตรเล็กๆก็มาตั้งตีนักจุงอาร้อนไหลไหนต่อใกล้เรียนสุภัยตัวฮะจุงเตสระก็อาร้อนไหลเนี่ยจินปาร์ลพิสระยากุมะต่อแค่จินปาร์ลไหนสุภัยตัวในที่บัวใกล้เรียนร้อนเอ้ยบรอกอ๋อปรองไรนี่นักเก่งจงอาร้องมาบิดีร้องไหนตรงไรดีโอเคเจ้าชื่อชั้นนั้น subscribe ให้ใจยาขอเจ้ากดติดตามให้เราใครเรื่อยดีเอาเสียหนึ่งมุขครั้งที่บางอันมันสุนัขที่ไว้เลยไปต่อสกัดจอมว่าไหนมีไม่ได้ไม่ไหนกันนะมาแล้วไหมฮะนี่ก็อาทิตย์ถัดมาแล้วไหมอาทิตย์ถัดจะตัวสั่งใช้มาสตาร์เคตรงเลยฮะไม่ตรงนี้สงสารไหมบอกตัวปะใช้ไปไหนไม่ได้มาแต่ไม่ยามาเสียตอนเลยในไปตรงนี้สงสารไหมสูงสาเลยไม่เลยสาตีมาถูกริ้งนั่นนะเจ้าจะไปใส่จะไปใส่ดิซึ่งปลาลองปลาเราซึ่งเราเก็บปลาเนี่ยมาเลยบังเลี้ยสิบละตัวต่อขึ้นยงยงจ้ะไอ้บุญป่าละตัวต่อขึ้นใช่สิโอ้โหไอ้บุญเด็กเราก็ชินถึงแล้วจุดเด้นี่บุษย์เคยเหี้ยมมองหน้ามองไปน้ำต้องมาโถโอ้ยจ้ะโอ้ยจ้ะตัวนี่ใช่คนเยอะตัวเกี่ยมไม่ใช่ตังค์ตั้งบัตรนะบัตรนะอียาอะไรเกี่ยวกับสปอร์ตการ์ดเพื่อเอียาคุณละเอ๊ะคุณละเล่ะคอร์บอฮิยาเนาะคอนบิสตอร์
Hancilah yang rakunya abah tinggal rusak tu kisah di kiri sini. Yang aku pakai ni macam. Ini sampah macam ni. Maka yang kosong tu. Kenal jong tui sebab kita masih sama pada mui lo songkong mungkin, aro pinyu, mui te mangsa lo sas ni sone, mai tundi payahane. Và to hay là sọ này tầm có nó cần tầm Bro kabur, aktok tomato bro. Bro jumron lain ni. Saya jaga nak ya. Tu saya mampu saya ni ya tinggal. Ah, saya maafkan aku buat tu tirai ni saya mampu. Wah, sekarang buat sih rancak kelamus ni pemir ini. Tu buat saya mampu saya. Atin terasa kau orang kelam orang tu tau kima tu masa. Maafkan aku ya. Kau sih je kelari ni apa tu dia? Bapa anu nali. Batu, terus nanti jamarong macam batu. Orang main apa? Apa kunci ada hantar? Apa orang kalah? Kecilnya, tiri hak sama dia. Apa main? Masa main pelak tak kejar sama cawu nak? Kita lomza mai semua, ah saya masih ada info. Malah video kini mana, pala sarok mai cuci ya lah. Malah sudah apa, icha mas bawa home kaya. Awak aku tahu ke? Atu deh, atu nato, apa? Iya.
Honda pi ko. Song chat wa. So na matse ya bo da bare ko phai pi ko. Bo ho di be chok song ting phot jang ja pho phai na phai ja mai na je e sa khat. Apa nak awak takkan tu? Masih pinang tadi. Masih terong pinang ni kan. Sekarang zon trepot ronda ke amai ke se? Ke to choi mo ai se. Dili pre kho ang ke kho pe mai ya. Tin tong mai ya ba ka sa ba dan gan sem sa tong ste. Pak na ba dan ki kan. Ber mai tik kita mas ya inde. Chang chok ni pin cha de le ka ha. Lek kata. Không lại bữa chưa. Bỏ cơm cho bọn mấy ạ. À, bây giờ tìm mua đi bỏ lại ra nhé. Dạ. Iya iya iya. Nah, tu sok atlet lagi tu nari. Eh, orang nak pola mula baca lagi baru. Tuan semua macam? Jauh lebih jauh lagi. Ida, macam ni, macam mana? Mana? Fusi dia ni. Mak, apa kita kena net? Mak, aku ingin jauh ke. Apa tu ini barama saya melabun leh cuma yo. Dia tulis apa aje? Tulis apa mana? Apa tak kelas waktu ada? Tahun dah lepas aku baru saya. Kita dapat lah. Kita tinggal sana. Saya mana? Ini kemiu. Tak ada siapa lagi. Tunggu dia kau jadi hakkan sana hanya. Oh tak kau tu. Nanti ya. Ada kita jinu deh. Tahu macam kau kan tuan. Tu jaga pe pe jinu. Nenek dia tu. Aku kau macam tak dikuni. Apa apa kau lagi kerja tu? Dosa, ekta nak kaitu. Ek logo nak thakye. Di dulu kan mesti ni. Ma, teh ni sih ni dia nak ke? Rakun, mana? Bukan kau mana? Alu dia dia mesti dia tu. Alu mai dia nak ke? Alu kau tak faham iman. Mas jadi sih dah nol dia. Alu kena pandang macam. Ini tadi. Ini. Alu. Jadi, jom makin kongsi. Cila lagi ni, ada kiti ni. Mesti ada kiti. Saya, nama ni kiti lagi. Nama guru baju. Baju. Wah, khusus untuk lagi nak kongsi lagi. Cila pun. Ini mesti deh. Itu tadi. Ada badlo, badlo, ake. Lagi lagi tu serompaya na. Puyol, na, alang.
Babu nak kisah lado. Nanti lanjut tak? Mak ya. Babu. Cepat tu. Kau jangan mana bater, mau jadi kita kau tak sih?